Stesen berikutnya, Kajang. Dan stesen terakhir, MRT Laluan Kajang. Stesen pertukaran ke laluan KTM. Next station, Kajang. And final station of MRT Kajang Line. Interchange station with KTM Line. Anda akan tiba di Kajang dan stesen terakhir MRT Laluan Kajang. Ini adalah stesen pertukaran ke laluan KTM. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Kajang and final station of MRT Kajang Line. This is an interchange station with KTM Line. Exit to the right door.